Hello dan selamat datang. Hari ini kita akan menyelami bagaimana empat buah kerajaan hebat di Malaysia, iaitu Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis mewarisi dan membina legasi alam Melayu yang begitu luas. Masing-masing ada kisah permulaan yang sangat unik dan menarik. Jadi, pernah tak anda terfikir macam mana nak bina sebuah kerajaan yang boleh bertahan bukan setakat 100 tahun, tapi lebih 1000 tahun? Ini bukan cerita sejarah biasa tau, tapi ini adalah tentang strategi, tentang diplomasi dan tentang survival. Okey, untuk kupasan kali ini, kita akan jelajah satu persatu. Kita mulakan dengan Kedah, si pelabuhan kuno. Lepas tu, kita ke Kelantan yang disatukan dari perpecahan. Kemudian, kisah unik Negeri Sembilan yang menjemput rajanya dan akhir sekali, bagaimana Perlis dibentuk. Dan di penghujungnya, kita akan lihat apa persamaan strategi mereka semua. Baiklah, jom kita mulakan pengembaraan kita dengan yang paling tua antara keempat-empat kerajaan ini. Kerajaan Kedah. Kisahnya, fuh, bermula lebih 1,400 tahun yang lalu. Kalau kita tengok garis masa ni, sejarah Kedah memang penuh dengan peristiwa penting. Segalanya bermula sekitar tahun 630 Masihi bila pengasasnya tiba. Berabad-abad kemudian, pertahanan jadi fokus utama dengan terbinanya Kota Siputih. Dan pada tahun 1735, Elor Star pula diangkat jadi pusat pentadbiran yang kekal sampailah ke hari ini. Ha, yang ni memang menarik. Sebab apa? Sebab asal usul pengasas Kedah ni boleh dikatakan agak misteri. Sumber-sumber macam hikayat Merung Mahawangsa dan Altari Salasilah Negeri Kedah ada ceritakan tentang seorang raja dari Parsi yang pada waktu tu mungkin digelar sebagai orang Rom yang memulakan sebuah dinasti baru di Tanah Melayu. Cuba bayangkan eh, di muara Sungai Merbok, seorang putera asing bernama Maharaja Derbar Raja tiba dan dia disambut baik para pembesar tempatan nampak kepimpinan dia terus mereka tabalkan dia sebagai raja. Ini bukan satu penaklukan tau, tapi satu persetujuan bersama. Dan inilah yang jadi asas kepada sebuah kerajaan yang hebat. Jadi, apa rahsia kejayaan Kedah? Ada beberapa faktor utama. Pertama, lokasinya di Selat Melaka tu memang cukup strategik. Gunung Jerai pula macam rumah api semula jadi untuk para pedagang. Kedah juga jadi hak perdagangan beras yang penting. Dan tak lupa, ia turut membawa simbol kebesaran di raja seperti nobat, satu set muzik istana yang diwarisi dari Parsi. Semua ni gabungan mantap untuk kemakmuran dan kelangsungan hidup. Okey, dari sebuah kerajaan yang diasaskan oleh orang luar, kita beralih pula ke Kelantan, sebuah kerajaan yang kisahnya dibina semula daripada perpecahan dalaman. Garis masa Kelantani pula menceritakan kisah konflik dan penyatuan. Selepas kemangkatan pemerintah negara Patani Besar, Kelantan terpecah kepada dua wilayah yang asyik bergaduh sesama sendiri. Keadaan ini berlarutan hampir 100 tahun, sampailah muncul seorang wira yang mengubah segalanya. Inilah dia. Titik perubahannya. Long Yunus, seorang putera tempatan, dia sedar yang dia tak boleh buat sorang-sorang. Jadi, apa dia buat? Dia guna strategi Pakatan Serantau. Dia dapatkan bantuan tentera dari jiran sebelah, Terengganu, untuk tamatkan perpecahan dan menabalkan dirinya sebagai Yang di-Pertuan Kelantan. Bijak kan? Dan bila kita sebut pasar Kelantan, ada beberapa simbol unik yang terus melekat. Kijang yang jadi sebahagian dari jata negeri itu datangnya dari legenda pemerintah wanita Cik Siti Wan Kembang. Masjid Kampung Laut pula jadi simbol pusat pentadbiran Islam. Dan jangan lupa, sumber kekayaan utama Kelantan masa itu ialah emas. Emas inilah yang jadi nadi kekuatan ekonomi mereka. Seterusnya, kita ada satu kisah pengasasan yang memang lain dari yang lain. Jom kita ke Negeri Sembilan di mana seorang raja bukan merebut tahta tapi dijemput untuk memerintah. Sejarah Negeri Sembilan ni bermula dengan penghijrahan orang Minangkabau dari Sumatera. Lepas menetap selama beberapa generasi sekitar tahun 1770, empat ketua daerah utama atau penghulu luar buat satu keputusan yang sangat luar biasa. Mereka perlukan seorang raja dan raja itu mesti dijemput dari tanah asal nenek moyang mereka. Prosesnya pun bukan calang-calang. Para pemimpin ni bermuafakat. Mereka hantar utusan menyeberangi Selat Melaka untuk menjemput seorang putera Raja Minangkabau. Tak lama kemudian, Raja Melewa pun tiba dan ditabalkan sebagai pemimpin pertama dengan gelaran Yam Tuan atau Yang Dipertuan Besar. Bukan melalui perang, tapi melalui jemputan. Unik kan? Jadi, dari mana datangnya nama Negeri Sembilan tu? Ia merujuk kepada gabungan sembilan daerah atau nagari dalam istilah Minangkabau. Apa yang buat ia begitu istimewa dalam sejarah Melayu ialah sistem pemerintahannya yang berbentuk persekutuan dan tradisi unik menjemput raja dari seberang laut. Dan kisah terakhir kita membawa kita ke negeri paling utara, Perlis, sebuah negeri yang lahir hasil daripada percaturan politik serantau dan diplomasi yang bijak dengan jiran-jirannya yang lebih berkuasa. Perlis ni asalnya adalah sebahagian daripada Kedah, tapi pergolakan politik pada awal abad ke-19, terutamanya bila Siam membahagikan Kedah kepada empat unit pentadbiran, telah membuka satu peluang. Peluang inilah yang membolehkan Perlis muncul sebagai sebuah negara tersendiri di bawah pimpinan Syed Hussein Jamalulai. Kunci kepada pembentukan Perlis adalah kebijaksanaan politik. Ia bukan sekadar tentang perebutan kuasa, tapi tentang bagaimana pemimpinnya Syed Hussein Jamalulail berjaya berdiplomasi dengan siam untuk mendapatkan pengiktirafan dan kedaulatan bagi negerinya yang baru pada tahun 1843. Ha, dan salah satu alat diplomasi yang paling menarik ialah bunga emas. Ramai orang ingat ini cuma ufti tanda tunduk kan? Tapi sebenarnya, ia lebih kepada tanda persahabatan. Bagi Perlis, menghantar bunga emas adalah satu strategi yang sangat bijak untuk memastikan keselamatan negeri dan menjaga hubungan baik dengan kuasa besar serantau pada masa itu. Okey, kita dah tengok kisah setiap kerajaan secara berasingan. Sekarang jom kita cuba tarik benang merah yang menghubungkan mereka semua apakah strategi bersama yang membolehkan keempat-empat kerajaan ini bukan sahaja wujud tapi juga terus berkembang pada dasarnya, formula kelangsungan hidup mereka ni bergantung pada dua perkara utama. Pertama, hubungan diplomatik yang mantap. Mereka cari pengiktirafan, mereka buat pakatan dan mereka kukuhkan hubungan melalui perkahwinan diraja. Kedua, hubungan perdagangan. Mereka bina kekayaan dengan memanfaatkan pelabuhan dan hasil bumi yang ada dan jadual ini tunjukkan dengan jelas harta karun ekonomi setiap kerajaan Kedah terkenal dengan beras dan juga gajah Kelantan pula sudah tentu dengan emasnya Negeri Sembilan dan Perlis kaya dengan bijih timah dan Perlis juga ada beras sumber-sumber inilah yang menjadi nadi ekonomi dan daya tarikan kepada para pedagang dari seluruh dunia jadi, selepas melihat semua ini, ia membawa kita kepada satu persoalan penting. Kisah-kisah pengasasan ini bukan sekadar cerita lama dalam buku teks. Ia sebenarnya mengandungi pengajaran tentang kepimpinan, strategi dan kebijaksanaan dalam membina sebuah negara. Jadi, apakah pelajaran tentang diplomasi dan daya tahan yang masih relevan untuk kita hayati pada hari ini? Sesuatu untuk kita fikirkan bersama.